Oh, kau nak main area sini je sebab ada UV light kat situ. Okay ke eh, idea dia. Aku rasa Mamat ni terapung sikit lah. Yep, Mamat ni terapung sikit. Much, much, much later. Depan ni je, betul, depan ni je. Okay, dah syurut. Nice. Kena tangkap. Okey dah. Ow. Aku cakap tak makin banyak zombie. Ya, asal kau keluar. Kau naikkan level lah. Eh? Oh. Aku naikkan level. Lagi gila kau. Berani itu kau. Oh, sampai. Lompat lah. Ada kita tukar. Tarik masuk sini, tarik dia masuk sini. Satu dah terperangkap lah. Wow. Gila, berapa banyak? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ada tujuh kat sini tu tak? Invite ku? Aku tak rasa kau patut invite. Oh, boleh je, join game tu. Apa yang join kat sini je? Pek. Belakang kau, Pek. Sekejap, aku nak tak pasang lampu ni. Sekejap. Shit. Bahaya gila. Okay dah, keluar balik. Masuk balik. Oh, makin jauh. Kita tolong. Nice. Oh. Kurung dia, kurung dia. Biar dia mati kat situ. Dapat special trophy nanti. Sebab satu tadi ada mati kat belakang aku ni. Yes, dapat trophy. Hey. Ha, jap aku. Aku berani betul dia buat apa. Dia pusing-pusing, aku tak berani. Dia ada butang apa ni? Butang take down dia. Jangan. Nampak. Oh, ada sekolah sini. Ah, kepong dia. Ah, dia dah patah balik ya. Oh. Okay, aku kepong dia. Oh, macam tu ke korang bunuh dia? Ah. Eh.